Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, mic ni tak apa jadi apa? Rosak ke mic ni? Apa? Oh? Ha? Tak dengar lah mic. Morok. Mana? Ha? Aduh. Mana ni? Di mana? Sama lah. Yang ni kamera ni off. Sama lah. Tengah dah dulu. Tengah dah. Kita tengok dengan grup. Ni suara mic lah. Baru ni boleh tau. Ha, baru-baru bila? Eh, baru ni. Baru tu berapa? Dah tengok lah. Bukan. Ha? Ada suara mic? Ha? Oh, mana tab ni dia macam loose lah. Bukan rapat tak rapat, dia macam macam loose, tahu? Nak kata macam mana tak tahu? Hai, nak belanja lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa tu lah. Ingat Abi lah. Aduh. Nawaina ta'aluma wa ta'alim wa tazakura wa tazkir wa naf'a wa lintifa' wa al-ifadata wa al-istifadah wa al-hatha ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa du'a ila al-huda wa dalalah ala al-khair ibtigha'a wajhillah narbatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Kata mu'alih rahimahullahu ta'ala thumma asyara ay asyara al-musannifu. Kemudian telah mengisyaratlah oleh musannif yaitu Ibnu Yamun rahimahullahu ta'ala asyara ila ma yajtanibu, kepada barang yang jauh ia, barang yang perlu jauh ia, ia barang fil wali mati. Hai. Cuma gitu lah. Kita gitu lah. Kita gitu lah. Yajtanibu. Ha? Ha? Ah, yajtanibu. Betul lah. Ha, ila ma yajtanibu eh. Bukan yajtanibu. Kalau yajtanibu kena hu lah. Yajtanibu hu. Yajtanibu hendak dijauhkan akan ia akan barang fil wali mati dalam walimah. Biqaulihi dengan katanya kata Ibni Yamun. Wal yajtanib masya'a fil wala'imi sahiminal mungkari wal jara'imi. Ha. Wal yajtanib. Alam tu lamul amri. Yajtanib tu rujuk pada huwa lah. Mana hendaklah seseorang itu menjauhi ia akan masya'a, akan benda yang masyhur ia, ia benda fil wala'imi dalam walimah. Ha. Benda ni masyhur tapi kena jauhkan. Ha. Maknanya orang ramai buat tapi kena jauhkan. Ha, ni tugas kita ni. Eh, orang ramai orang awam buat, jangan kita buatlah. Kalau benda tu salah. Mana? Ah, ha, sahi minal munkari wal jaraimi. Bebas ia minal munkari daripada mungkar wal jaraimi, daripada keburukan ataupun jenayah-jenayah. Kesilapan-kesilapan. Ha. Eh? Kajam'ihi seperti menghimpunnya seorang ar-rijala wan nisa. Ha. Laki-laki dan perempuan himpun satu tempat. Mana apa? Mana kena asinglah. Buat walimah himpun satu tempat habis cerita. Bukan masalah himpun satu tempat, masalahnya ikhtilat. Ha. Apa ikhtilat tu? Masalahnya ialah kita boleh tengok dia, dia boleh tengok kita. Nak ambil lauk, dia bertuh kita, kita bertuh dia. Oh, dah ramai tak ada dah. Ha, minta ah lalu tak ada dah, ambil bubuh je, takut ayam habis. Eh? Ha, itu tuan rumah wajib memisahkan laki perempuan. Kalau nak kata sampai tahap pisah pandangan mungkin payah, pisah tempat jadi dah. Ha, eh? Kalau pandangan tu lantok hang, tu hang punya pertanggungjawab, patutnya duduk pandangan pergi tengok apa. Hei, ni. Ha, eh?
Laki sana, perempuan sana. Kawan ni pergi tengok belah sana. Apa suruh sana? Ha, eh? Tempat tu yang biasa punya, tempat tu memang orang tak boleh tengok. Tapi dia tengok juga. Ha, tu pasal dia lah. Ha, eh? Asalkan kita ni dah pisah lah. Buat dua kemah ke. Sebenarnya lagi ni, laki ni perempuan. Ha, ni benda yang sya'a. Benda yang masyhur. Tapi kena jauhkan. Muharramun syar'an. Ha, muharramun syar'an wa taba'an ja'a. Ha. Eh, muharramun. Ha, sekejap. Ha, muharramun ni khabar mutarab mahdhuf lah. Ai huwa bermula dia jam'uhu ar-rijala wan nisaa tu muharramun syar'an. Diharamkan menurut syarak wa taba'an dan secara tabiat. Oh, secara tabiat manusia pun tak dicampur lagi perempuan ni. Yang boleh campurnya ialah halal. Ha. Boleh bertuh. Boleh bertuh punggung dengan punggung, boleh bertuh zakat dengan zakat, zakat dengan zakat pula. Boleh bertuh zakat dengan farah. Okey. Zakat dengan zakat jadi lain. Azam pula lalu. Pernah buat kot. Oh, bagus kan. Telah datang ia. Oh, gini. Ja'a. Jadi, Muharram tu fa'il lah. Ja'a tu fa'il dia. Maknanya nak katanya tadi tu diharamkan menurut syarak dan juga secara tabiat. Okey. Waqis. Dan nak kiaslah oleh engkau. Wakal hinna. Jadi kita ni mazhab maliki. Jadi mungkin kadang-kadang haram dia tu bukan haram kita. Eh? Wakal hinna dan seperti memakai inai. Memakai inai. Kita kalau mazhab Syafi'i, wallahu alam, makan inai apa yang haram? Mungkin inai dia inai yang haram ke atau macam mana? Wallahu alam. Sebabnya kalau perempuan yang pakai inai memang digalak pun kalau kahwin. Cumanya kalau menimbulkan fitnah kena sembunyi. Hai, sampai tengok orang tengok jari. Ui, cantik. Inai tu. Inai tu. Inai lukis tu ataupun inai dia macam-macam. Dia apa? Takmim apa dia orang nama tak ingat gitu. Ha? Bukan. Jenis inai tu. Takmim, batu apa tu? Takmim tu makna dia seluruh jari warna. Batu apa tu satu lagi? Dia lukis-lukis. Maknanya kebanyakan tangan dia tu ada inai. Hak yang ketiga, hujung jari je. Hak sunatnya, seluruh tangan. Tapi kita tak buat. Yang kita buat apa? Hujung jari je. Hak hujung jari tu, itu tak sunat. Yang sunatnya seluruh tangan. Tapi orang Melayu tak buat. Tak tahulah tak buat tu sebab jahil ke? Sebab bukan adat ke? Allah Allah. Ha? Blend? Pelik lah. Tapi kalau yang negeri-negeri, negara-negara tan-tan-tan tu, dia buat gitu lah. Tapi kalau yang dia kata, yang kalhinna seperti mana, apa, inai ni, wallahualam, mungkin ada syarah lagi. Apa dia yang haram. Tapi kalau menonjol sangat, masalah juga. Tambah pergi gambar, habis cerita. Wakal walawili ni memang wallahualam, kita tak tahu. Cari kamu pun tak ada. Apa dia walawili? Syarah pun dia try syarah juga. Kita tak faham kok. Walau wili nak tahu apa. Kita tengok terjemahan, tak faham juga. Habis cerita kalau tak faham kok. Apa dia walau wili tu? Tu tak tahu tu. Minal harairati ul masaili. Yang mana pakai hinak dan walai yang kita tak tahu tu daripada perempuan-perempuan yang merdeka. Ul masail. Asalnya masa ada gini ya. Waqis wa kal hinna wa kal walawili minal harairati'ul masaila. Asalnya gini, kalau kata masaila, walawili tak jadi. Jadi dia kena mati. Waqis wa kal hinna wa kal walawil minal harairati'ul masail. Dia kena gitu. Untuk belakang-belakang sama. Sebab masail bukan masaili, saila. Jadi, ul masail. Jaga-jagalah, perhatilah akan masalah-masalah tadi. Wal-khamru was-sarju ma'al-bikarah. Dan ada hidangan arak. Was-sarju mempelanakan ma'al-bikarah. Maknanya menonjolkan perempuan-perempuan yang dara. Mengangkat di pelana ni, maknanya mengangkat lah. Bagi nampak zahirnya perempuan tu depan mata orang ramai. Depan ajnabiyat. Tu haram lah. Minal mana kiri, semuanya itu sebahagian daripada perkara-perkara mungkar. Fa'ul isyarata, maka hendak hati-hatilah, jaga-jagalah akan isyarat yang disebutkan musannif.
akhbara, telah mengkhabarkan ia musannif rahimahullahu ta'ala annahu akan bahawasanya nyasyaan yajibu wajib ia oleh fa'il ijtinamu oleh menjauhi akan ma idhafat masdar kepada maf'ul ijtinabu ma menjauhi yakni menjauhi oleh seorang akan barang yang sya'a yang masyhur ia barang wada'a dan ada da'a ni asalnya mengajak ini yang mengundang ia ma fil walaimi pada walimah mana selalu ada minal mungkari daripada perkara mungkar wal jaraimi dan jenayah keburukan kesilapan mana dia tu bayan min kulli ma huwa muharramun syar'an daripada setiap barang yang bermula dia barang khabar muharramun yang diharamkan akan dia akan barang syar'an ai fi syar'i pada syarak dari itulah wa dhalika ay wa dhalika al muharramu syar'an dan bermula demikian yang diharamkan pada syarak itu sabitun sabi ia ka ikhtilatir rijali bin nisa'i seperti bercampurnya lelaki dan perempuan ni kena elok dalam kasyfun nikah dulu pun dah sebut dah. Syarat untuk boleh hadir walimah tu antaranya tak ada ikhtilat situ. Ni buat relax makcik-makcik pocik-pocik buat relax. Sembang lebih kurang. Wa kasabghil arusi yadahu. Seperti mencelup oleh pengantin perempuan akan tangannya tangan al-arus pengantin perempuan bil hinna'i dengan pun inai sawa'un kana bihadratin nisa' sama ada adalah ia sabgul arus yadahu bil hinna' itu bihadratin nisa' dengan hadirnya orang perempuan seolah-olah mazhab maliki ni macam haram kena tengok kitab pekoh lah dia punya pakaian inai ni macam mana perbahasan dia kalau ikutkan seolah-olah macam haram walaupun dengan hadirnya orang perempuan kama hiya seperti mana dia al-madhkurah bisabghil arus biadahu bil hinna dari itu adatu qaumin seperti mana ia adat satu kaum amla ataupun tidak bukannya adat sama ada adat ataupun tidak dengan hadirnya para wanita dari itu dia jadi maksiat mungkar mungkin mazhab dia lah ni kita tak pernah dengar lagi ni wakal walawili yang ni pun tak tahu ni walawili tadi tu minan nisa'il haraini daripada perempuan-perempuan yang merdeka wakashurbil khamri dan seperti minum arak wama fi ma'nahu ma'nal khamar dan barang yang pada makna khamar apa dia? Bayan bagi ma minal muskirati daripada segala perkara-perkara yang mabuk ni benda tak ada lakar ni kat kita ni jarang sangat ada lah. Kalau ada tu jeng, yang ada tu ikhtilatul rijal bin nisa tu banyak tu. Itu sya'a, benda yang masyhur. payah wey, nak buat macam ni. Kena bertengkar dengan pakcik makcik. Saya nak asing. Boleh? Payah. Nak boleh tu payah. Kalau pakcik makcik tu tak faham agama habis cerita lah kita. Habis hantar ubat lah. Sunnah kau? Habis hang tu tak punya contoh? Ya kedah. Aku pening je. Tak buat contoh macam mana? Bagak demo ni. Kata mujur Surudin. Kalau syariah macam sebelah tu, habis kita. Macam ni. Wakaruku bil ursi. Tadi yang sebelah tu arus. Arus lah lebih tepatnya. Kalau ursi tu majlis dia. Wa karuku bil arusi dan juga naiknya pengantin perempuan ala sarji bukan shin sin ala sarji atas pelana karrajuli tu mana dipertontonkan perempuan tersebut depan orang ramai jadi gini kalau mazhab Syafi'i kita ni kalau tuntun depan orang ramai ni macam mana yang haram ni iaitu kalau tu tabarruj lah sebab tu kalau kita nak nanti walimah tu bini tu tak payah nak make up lah sebab apa? Sebab nanti nak jumpa orang ramai. Ni make up teban macam orang gila. Masuk bilik pengantin bodoh itu ya. Dekat suami macam dia guna air tawar. dekat pelamin tu dia next team tengok.
Suami sting tengok. Tapi masuk bilik tak sting langsung. Mana cerita eh? Ha? Oh, kat orang lain dia bagi sting. Wak kena. Oh. Oh, bagok. Belum masuk bab lagi. Ni, babu duhu ni muka surat 32 ni. Habis cerita aku. Pelondeh kering lah ni. Asal muka asal. Ah, ni bini zaman sekarang eh. Ah, bini zaman sekarang gitu lah. Oh, kat plumbing ke, kat nikah tu dia nak sting tengok. Oh, suami sting tapi tak boleh nak buat apa nak akad nikah. Mari bila tawak tu. Astaghfirullahalazim. Macam mana? Ha? Oh, kendok semula. Aduh. Oh, macam mana? Lepas tu, apa tadi? Hilang. Wama jarat, dan bermula barang yang berlaku ia bihi dengan dia dengan barang oleh fa'il adatu ba'dil juhal. Oh, sudah. Adat sebahagian orang jahil. Minad dukhuli daripada jimak alal arusati atas mengantin yang zuruna hal keadaan melihat oleh mereka itu hadirin damal bikarah darah anak darah tu tujuh. Oh ni zaman mana tak tahu ni. Jadi kata Musa ni sebahagian orang jahil adat dia dia jimak depan orang. Oh ni dahsyat sangat ni. Orang Melayu tak ada lagi ni. Jimak depan orang tu supaya apa? Supaya orang ramai tengok dia ni darah dia tu keluar. Ha. Ha, sebab kalau kita menikah dengan anak darah, jimak darah kali pertama tu keluar darah lah. Mana betul lah dia darah tu. Ha. Dua benda ya. Anggelah. Dua benda ya. Sama ada darah keluar tu maknanya dia ada darah. Sama ada keluar-keluar darah tu bukan kalau tak keluar darah kalau tak keluar darah tu dua ya. Sama ada selaput darah tebal ataupun zakat tak kerah tu ya. Kalau zakat tak kerah tak boleh pecah darah jangan duk bayang pula dah ada selaput darah tu kuat ke bukan kuat. Dia nipih ya tapi tu lah nak bayar pecah tu ayah. Dan kalau pecah tu, perempuan tu sakit. Sebab tu kena ada muqaddimatul jima. Kau kuat-kuat yang orang dengar, mampu aku. Ajak pun. Duh, tak balik lagi kawan tu. Kita main sorang, main keluar dengar. Sudah kawan ni, ngaji apa pula. Tadi bila tu tadi, bak najih ni. Ni najih lain pula. Jadi anak darah ni kalau pecah darah dia sakit sebab tu dia akan dihilangkan rasa kesakitannya itu dengan kesedapan muqaddimatul jima'i. Habis. Lepas tu wayal'abuna 'alaihi 'ala damil bikarah. Tu dia. Dan mereka ni hadiri main-main dengan darah tu. Oh mana jahil ni jahil betul ni. Ini kalau ada zaman kita aku tak tahu Ada kat Malaysia ni viral dah ni. Wa nahwu dhalika dan selain mikir itu min munkaratil walaimi daripada perkara-perkara mungkar segala walimah sifat awalami sifat munkarat allati la ta'ud yang mana tidak terkira ia yang mungkar ataupun ayat allati wala tuhsa dan tidak lam tu'ad la tu'ad silap allati la tu'ad la tu'addu yang tidak dibilangkan akan dia akan lati wala tuhsa dan tidak dibilang samalah tu wahia dan bermula dia munkaratul walaimi munkar dalam walimah tu takhtalifu berbeza-beza ia munkarat itu bi ikhtilafil muduni dengan beza-beza bandar wal qura dan kampung wal a'raf dan adat uruf. Jadi kalau kat Malaysia munkar dia lain, kat Indonesia munkar lain, pegang tetek dia pas walimah tu pegang tetek bini. Astaghfirullahaladzim. Aduh gitu pelik dengan aku. Aduh. Mujur tak ada jimak lagi ni. Ni tengok 10 tahun kereta ada ni. Tu. Faya ta'ayyanu ala sahibil walimati. Maka ya ta'ayyan. Fardu'ain. Tertentu fardu'ain ala sahibil walimah atah. Bagaimana?
pemilik walimah ataupun orang yang buat walimah tu, alla tu fa'il bagi ta'yan, alla yas'a fi syai'in min dhalika munkaratil walaim, bahawa tidak berusaha ia sahibul walimah fi syai'in pada sesuatu, min dhalika daripada demikian, mungkar-mungkar walaimah, walimah tadi. Ha, jangan buat. Ah, wa illa ay wa illam yat wa illa ay wa illam lam yas'a. Mana? Yas'a lah. Wa illa ay wa illam wa illa ay wa illam lam yas'a, bermakna ay yas'a. Kalau dia buat, kana adalah ia ya sahibul walimah muta'arridan, menentang ia ya sahibul walimah li sukhtillah, kerana li sukhtillah ay ila sukhtillah, kepada kemarahan Allah Ta'ala, wa maqtihi wa maqtillah, dan kebenciannya nya Allah Ta'ala, mengundang kemurkaan Allah. Jadi tak berkat lah peringkahan. Akhraja Abu Al-Qasimi dan akhraja tu, ha itulah. Harta letak ke apa tu? Nak tengok anak. Oh, tu bukan masuk waktu walimah kan. Bukan waktu walimah kan. Ha? Apa tak tahu? Dah hang tanya tak tahu. Alah, bukan waktu walimah lah. Ha, tu, tu lain cerita tu. Ha, ni waktu walimah ni, cerita buat walimah. Cumanya kalau keluarga nak tengok tu, orang panggil kalau kita ni tak elok mana, ha? Nak tengok. Tengok buat apa tu. Ya, hal rumah tangga ni mak pak dia masuk dah. Okay. Dia sah yang akad nikah, ha, dia automatik milik suami, mak pak dia buat apa lah. Suami kata A, mak pak kata B, kena kata A. Okay. Ha, tu kalau perempuan sudah dinikahkan, ha, dia pindah tanggungjawab. Ha, ni mak pak kena faham ni. Mak pak tak faham jahil, habis cerita. Ni kahwin sejak-sejak kahwin ni, tak bagi duit pun, habis cerita gitu. Okay. Kau wajib bagi duit dengan bapak, wajib bagi kat isteri tu. Anak-anak dulu, pas habis lebih baru bagi kat bapak. Tu pun kalau bapak tak kerja lah, kalau bapak kerja, puas kat aku nak bagi ke tak. Ha. Ha, tu, tu, betul pekah tu. Jadi kalau pak tak faham, mak tak faham, habis kita, kita. Ha, mulalah. Ha? Apa? Tawaf? Apa dia? Ha? Astagfirullahaladzim, ni bahaya ni. Ha? Hai, ha ni buat pelik gitu. Eh, patam dah. Hai, mak nak tengok, ha ngaji apa lucah ni? Ha, habis cerita aku, aku pula kena jawab eh. Kan boleh cerita orang-orang. Akhraja Abu Qasim. Telah mengeluarkan oleh Abu Qasim Al-Asbahani Al-Asbihani, dia laka fi targhib wa tarhib. Dalam kitab targhib wa tarhib dia. Lahu baginya hadis. An Anas daripada Anas marfu'an, secara marfu', mana hadis marfu' ni hadis yang diangkat sampai ke Nabi, sampailah la tazalu la ilaha illallah, tak akan hilang sama sekali la ilaha illallah, mana berterusannya itu. La tazalu la ilaha illallah tanfa'u man qalaha, memberi manfaat ia la ilaha illallah akan orang yang menyebut akan ia. Wa tadfa'u anhum al'adzaba, dan menghapus, mengelakkan daripada mereka itu, mereka itu mangqala al'adzaba, akan orang yang akan azab. Wa niqmata, dan juga azab jugalah. Nikmah ni lawan bagi nikmat. Malam selama mana lam yastakhiffu, tidak mengambil remeh oleh mereka itu bihaqqiha, bihaqqi la ilaha illallah, dengan hak la ilaha illallah. Apa dia ni? Iaitu orang yang beriman. Ha, orang yang beriman, ha, itu selama mana tidak meremehkan hak Allah Ta'ala, dengan makna dia menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala, tak buat maksiat, maka selama itu, maka akan terhindari dia daripada azab dan juga bala, dan dapat manfaat hasil daripada keimanan mereka. Makna jangan buat maksiat lah, tu ya. Ha, lam yastakhifuha, meringankan hak Allah Ta'ala. Hak la ilaha illallah, ini hak Allah Ta'ala. Qalu, mereka berkata, para sahabat, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa mal istighfafu bihaqqiha, apakah yang mengambil ringan bihaqqiha bihaqqi la ilaha illallah. Qala Rasulullah, yadhharul amalu bima'asillahi, mazahir ia oleh amal dengan buat maksiat. Ha ni, walimah ni zahir buat maksiat lah.
Walimah ni kalau buat ada mungkar, mungkar terang-terangan, bukan maksiat secara tersembunyi. Jadi buat maksiat secara terang-terangan. Okey, takdir kata kalau mungkar yang kata walimah tu dosa kecil, dalam kitab tersawuf sebut menzahirkan dosa kecil, dosa besar. Menzahirkan dosa kecil itu dosa besar. Jadi kalau kita takdir kata walimah tu kalau buat benda mungkar tu dosa kecil sekalipun, tetap dosa besar sebab dia zahir. Fala yungkiru, dan jangan kamu ingkarkan, jangan kamu mengingkari. Wala yughayyiru, dan jangan kamu menukarkan akan ia, akan apa yang Allah telah tetap tadi. Wa akhraja ay wa akhraja Abu Al-Qasim aidan an Abdullah ibn Amr marfu'an ay hala kauni hadzal hadith marfu'an. Muru, perintahlah oleh kalian bil ma'ruf, dengan benda baik. Wanhau, dan cegahlah anil munkari, daripada munkar. Qabla an tad'u Allah, sebelum kamu mendoa pada Allah Ta'ala. Fala yustajabu, kemudian tidak dimakbulkan akan dia akan doa. Lakum, bagi kalian. Wa qabla an tastaghfiruhu, dan sebelum kalian beristighfar kepada Allah Ta'ala. Fala yughfaru lakum, dan tidak diampunkan bagi kalian. Annal amra bil ma'ruf. Annal amra. Boleh belakang tu. Kalau tu nuskah kita tu. Inna wada, anna wada. Kalau kita zahir tengoknya, inna lah. Habis ayat lah tu. Innal amra bil ma'rufi. Sesungguhnya, menyuruh dengan kebaikan. Wan nahya atah pada al amra, dan mencegah anin mungkar itu. Khabar la yadfa'u rizqa. Tidak akan menolakkan ia. Ia al amru bil ma'ruf tadi. Rizqan akan rezeki. Makna sentiasa akan datang rezeki kalau ada amar ma'ruf nahi mungkar. Wa la yuqarribu ajala, dan tidak akan mendekatkan kematian ajal. Wa annal akhbara, dan bahawa wa innal akhbara, dan sesungguhnya khabaran-khabaran minal yahudi, daripada yahudi, warruhbani, dan pendeta, minan nasara, daripada nasara, lamma tarakul amra bil ma'ruf, ketika mana mereka itu meninggalkan amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar, la'anahumullah, melaknat akan mereka itu, mereka itu ar-ruhban wal yahud, Allahu ulil fa'il Allah ala lisani anbiya'ihim, atas lidah-lidah para nabi mereka itu. Thumma ammu bil bala, kemudian diliputi akan mereka itu bil bala'i, dengan bala. Ini kesan daripada menzahirkan maksiat. Jadi kalau bala ni soleh ke tak soleh, tepat tu kena berlaku sapu rata. Wa qala al imam al muhasibi, dan telah berkata al imam al muhasibi, la yahillu li sahibil walimati as-sukutu. Tidak halal, tidak halal mana haram bagi orang yang buat walimah itu diam. Alama yaqa'u fiha fil walimah, atas apa yang berlaku ia barang pada walimah. Minal manakiri, daripada perkara-perkara mungkar. Biwajhin, dengan apa satu wajah sekalipun. Tak boleh diam, kena cegah. Jadi kalau kita dalam madzhab Syafi'i, kalau kita mari tak boleh, hukumnya haram. Tapi kalau kita mari disebabkan kita mari, mungkar dia hilang, boleh mari. Mungkin kita ada haibah apa, orang mari takut orang. Dia pun tak berani buat maksiat. Boleh mari je. Idzil haqqu haqquhu fi manzil. Kerana bermula hak yang sebenar itu, haknya hak-hak. Itu fi manzilihi, pada rumahnya, rumah orang sahibil walimah tadi. Kerana benda yang betul itu, benda yang sebenarlah. Al-haqqu yang pertama tu, al-haqqu fi syar'i. Benda betul menurut syarak itu, haqquhu, hak dia tu, ialah di rumahnya. Makna orang yang sahibil manzilah itu yang perlu cegah. Bukan orang lain. Dia yang mempunyai hak untuk menzahirkan amar ma'ruf nahi munkar. Bukannya orang lain. Tu kata Imam Muhasibi. Wa qala ibn Farisin, hiya ta'amun. Dan telah wa qawluhu, dan katanya Ibnu Yamun al-walaim, walimah-walimah, jama'u walimatin ay hiya, bermula dia walaim itu jama' bagi lafaz mufrad walimah, wahiyah, dan bermula dia walimah, ismun, satu nama, likulli ta'amin, bagi setiap makanan, yuttakhadhu, yang di yuttakhadhu, yang dihidangkan akan dia akan kulli ta'am, dijam'in, bagi satu kelompok. Contohnya ialah jamuan raya. Tu walimah tu. Apa-apa saja yang kita buat makan dalam himpunan ramai manusia tu, tu walimah lah dia panggil tu. Wa qala ibn Farisin, dan telah berkata Ibn Faris, hiya, bermula dia walimah, ta'amun, satu makanan.
Oh, dia ada jatuh. Ta'amul ursi, makanan untuk pengantin. Qalahu, telah berkata akan dia fi al-misbah, dalam kitab al-misbah ini, fi al-misbah al-munir. Wama, jatuh tu, wama qala, wama ay wama qalahu. Ah, ha, wama qalahu, dan barang yang kata ia akan dia akan barang libni farisin, bagi Ibni Faris tadi, iaitu hiya ta'amul ursi itu, huwal masyhuru, ialah pandangan yang masyhur. Iaitu walimah ni khusus kepada makanan untuk bila kahwinlah. Ha. Wa amma ghairuhu, dan adapun selainnya, selain ta'amul ursi itu, minal at'imati, daripada segala makanan, falikulli ismin, maka setiap nama itu, ya khusuhu, yang mengkhususkan akan dia, akan nama itu. Maknanya selain daripada walimatul urus, walimah dia, hak lain pada walimatul urus yang untuk kahwin itu, ada nama-nama yang tersendiri. Nama disuruh orang Arab lah, kama asyara, seperti mana yang diisyarat, yang mengisyaratkan ia, lidhalika, lidhalika, lidhalika kullismin ya khusuhu tu, ba'duhum ba'dul ulama biqaulihi biqauli ba'dihim. Tasmiyatul at'imatis syahirah, penamaan makanan-makanan yang terkenal. Walimatun ma'dabatun wa walimatun ma'dubatun, eh, ha, setengah kunustah ma'dubatun. Nah, ma'dubatun betul. Walimatun ma'dubatun wa kairah. Kairah tu ke wakirah? Walimatun ma'dubatun wa kairah. Ha, tu eh. Ha, dia wakirah, waki, bukan wakirah tu sebab nak wazan dengan syahirah tu. Bukan syairah nama orang. Ha? Ha, lalu cari Umar Abdul Wahab. Wah. Ha, betul. Wa kharsun wa wa kharsun wa dharu wa qul aqiqah. Nama seterusnya ialah kharsun. Lepas tu i'dharun. Wa qul, dan kata oleh engkau aqiqatun. Ha, tu nama-nama tu. Atiratun, naqi'atun, tahqiqah. Ha, atirah satu nama, naqi'ah satu nama, tahqiqah satu nama. Walimatun lil ursi ya dhashani. Ha, dan walimatul urus, walimah untuk urus, untuk perkahwinan. Ya dhashani, wahai orang yang berbudi. Ma'dubatun tusna'u lil ikhwani. Ha, dia pun terang. Walimah tu untuk lil ursi, untuk perkahwinan. Ma'dubatun tadi, tusna'u, dibuatkan akan dia lil ikhwan, untuk saudara-saudara, bagi makan saudara sendiri. Wakiratun lidarikal jadidah. Wakirah itu walimah untuk apabila rumah kamu yang baru. Ha. Wal kharsu ma yuzbahu yuzbahu lil wiladah. Wal kharsu tu pula ialah barang yang dimasakkan akan dia akan barang kerana beranak. Ha. Wal a'dharu ta'amu lil khitani. A'dhar pula ialah makanan untuk selepas khitan. Fafham hadakallahu lil bayani. Maka hendaklah engkau faham, mudah-mudahan Allah Ta'ala beri hidayah pada engkau, lil bayani, dengan untuk diterangkan, untuk penerangan ini. Aqiqatun nisabi'il mauludi. Aqiqah pula walimah untuk orang yang telah beranak selama 7 hari. Dah umur dia 7 hari. Atiratun lil maiti khudh taqyidi. Ha. Atirah ni pula ialah untuk walimah, ya walimah pula makanan apabila berlaku kematian. Khudh, hendaklah ambil engkau taqyidi, akan perikat ini. Naqi'atun, nama naqi'ah tu pula liqadimin, bagi orang yang datang minas safari. Ha, baru sampai daripada musafir, kita pun buat kenduri. Naqi'ah namanya. Fahfaz, maka hendaklah hafaz fursahum, akan peluang-peluang. Ha, tu kalau asalnya fursahum ni fursah. Fursah ni mana peluang. Mana apa yang disebut tadi itulah daripada faedah-faedah tadi. Wahassili durar, dan hasillah ia oleh engkau akan ad-durar, akan permata. Wahassilul hukmi. Dah bila nak sampai buat jimak ya? Ha? Ha? Oh, tak sabar-sabar dia, tak sabar kali. Ha, muka surat 32 eh. Wahasilul hukmi, dan bermula hasil kesimpulan hukum. Fi hadihil at'imati, pada ini makanan. Pairo, apa sikit-sikit? Sikit-sikit nak habis. Anna ta'ama tu khabar hasilu. Anna ta'amal ursi, bahwasanya makanan untuk urus itu, yajibul ityanu, wajib oleh datang ilaihi ila ta'amil ursi, wajib mari, inda tawafuri syurut, ketika sempurna syarat.
Syarat apa? Syarat yang tidak ada mungkar apa semua itulah yang kita bahas dalam kasyful niqab dalam mazhab Syafi'i. Mana kalau tak cukup syarat tak wajib mari. Wa anna at-ta'am alladhi atah pada anna ta'ama al-aus. Wa anna ta'am alladhi lahu sababun, dan makanan yang mana baginya nya alladhi itu sebab, mu'tadun, yang diadakan akan dia akan sebab, kalladhi seperti mana yang berlaku, lil mauludi bagi orang yang baru lahir, wal khitani dan juga khitan, la yajibu ay la yajibul ityanu ilaihi, tak wajib mari. Jadi contohnya PTBA jemput ramai walimah pula dah jemput untuk raya, tak wajib mari. Azam buat macam katang satu, tak wajib mari. Tapi aku nak mari lah, apa nak makan? Alah! Oi! aku bagi duit, tak mari. Habis cerita ke tu? Tak bagi orang bukan tengok pun. Hampa ya. Wala yukrahu, dan tidak dimakruhkan. Tak makruh mari. Tak makruh mari, tak wajib mari. Lepas tu apa dia? Sunat ya. Wa anna ta'ama, dan juga makanan-makanan alladhi yang mana la sababa lahu, yang tak ada sebab langsung bagi nyonya alladhi, yustahabu, disunatkan li ahli al-fadli bagi orang yang yustahabu la sababa lahu, yang tak ada sebab bagi nyonya, tak ada sebab langsung, yustahabu li ahli al-fadli, bagi orang yang mempunyai kelapangan. Wa anna ta'am alladhi la sababa lahu yustahabbu at-tanazzuhu. At-tanazzuhu tu naik fa'il bagi yustahab. At-tanazzuhu 'anil ijabati ilaihi. At-tanazzuhu ni kalau asalnya suci. 'Anil ijabati ilaihi. Mana gini ya? Yustahabu li ahli al-fadli at-tanazzuhu 'anil ijabati ilaihi, 'an tu 'an lil matruk, makna dia tak mari. Tanazzuh ni mak suci, tapi maknanya tak marilah. Maknanya kalau tak ada sebab apa-apa, sunat tak payah mari bagi orang yang ahli al-fadli. Wa yukrah, bahkan dimakruhkan at-tasaru'u, bersegera ilaihi, ila at-ta'am alladhi la sababalah. Ini mazhab dia lah. Kalau kita, mazhab kita tak pernah dengar lagi. Kalau yang walimah tanpa sebab ni tak disunatkan pergi, tak pernah dengar lagi ya. Kama asyara, seperti mana yang mengisyaratkan ia lahu baginya, bagi ma al-baji, oleh al-baji fil muntaqa, dalam kitab al-muntaqa. Qala ibnul arabi, kata ibnul arabi, ibnul arabi tafsir, wa kana, dia mufassir mazhab maliki, wa kana ay wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yujibu, ajaba yujibu, yujibu kulla muslimin, menghadiri, jawab, jawab ijabah lah maknanya, jawab, jawab mana ijabah, mana mari, mari bagi akan setiap muslim. Kejap. Yujibu kulla muslimin. Betul lah. Mana dia menghadiri ia Nabi SAW akan setiap orang muslim. Yang ni akan walimah tadi. Falamma fasadat makasibun nasi wan niyatu karrahal ulama'u. Maka tatkala rosak oleh usaha-usaha manusia dan niat-niat manusia ketika buat walimah tu, dia ada. Karrahal ulama'u. Maka memakruhkanlah oleh ulama', ulama' maliki lah. Ada niat tak elok punya. Lidhil mansabi, bagi orang yang punya kedudukan. Makruh. Makruh orang yang punya kedudukan pergi ke tempat walimah yang mana kosak orang yang buat tu buruk. Ataupun usaha cara untuk buat walimah tu buruk, tak elok. Bukan melalui jalan yang halal. Ataupun berlaku syubhat. Orang yang ada kedudukan ni makruh pergi. Itu. Karrahal ulama'u li dhil mansabi maf'ulun bih ayyatasarra'a, bahawa bersegera ia dhil mansab tu lil ijabati, untuk menghadiri, illa ala syurutin, melainkan atas beberapa syarat. Hadha, dan ini bermula ini. Hadha ay hakadha, gitu lah. Hadha, gitu lah. Ini ya. Walaysa fis sunnati, dan bukanlah pada sunnah tu, sunnah Nabi, ijabatu may yut'ibu mubahatan, menghadiri orang yang beri makan secara bangga diri, bermegah-megah. Itu bukan sunnah. Bahkanlah kita kasyful niqab tu sebut, kalau dia buat walimah dalam keadaan berbangga-bangga dengan walimah, dia tak wajib pergi. Au takallufan, ataupun dia tu buat teruk. Takalluf ni mana? Berlebih-lebihan. Gitu. Buat teruk pula dah.
berlebih-lebihan dalam memberi makan sampai bazi, ha, maka dia tu tidak sunat, bukannya termasuk dalam sunnah untuk gi walimah kalau dia tu terlalu membazirkan makanan, takalluf, berlebih-lebihan. Bal ja'an nahyu, bahkan datangnya larangan, an dalika ijabah. Wa rawal al-Baihaqi, dan telah meriwayatkan oleh al-Baihaqi, marfu'an ay hala kauni rawihi marfu'an, hal kada'ah meriwayatkan akan hadis itu secara marfu'. Al-mutabahiyani fit ta'ami, orang yang berbangga-bangga di dalam makanan. Dua orang yang berbangga-bangga dalam makanan, la yujabani, tidak akan dijawab. Alasannya jawab mana, pergilah, tidak perlu pergi, tidak perlu untuk dia pergi. Wala yukalu, dan tidak perlu dimakankan akan ta'amuhuma, akan makanan mereka berdua. Siapa? Ayil mutafakhirani, orang yang berbangga-bangga dua orang itu, bita'ami, dengan makanan, bi ghairi niyatin salihah, dengan tanpa niat yang salihah. Jadi al-mutabahiyani ini hak tadi itulah, mubahah dengan takalluf dua orang. Jadi mubahah dengan takallufan tadi digelarkan sebagai al-mutabahiyani, iaitu al-mutafakhiran. Mubahatan ni bermegah-megah, takallufan ni kononnya dia kaya sangat, dia bagi banyak makanan. Megah ke tu? Bi ghairi niyatin salihah, tanpa niat yang baik. Wa qawluhu minal munkar, dan kata muallif Ibnu Yamun, minal munkar itu hiya, bermula dia. Kalau ikut kan huwa lah. Wal munkar. Ada apa? Wala sahih minal munkar. Hiya ialah kullu ma la yu'rafu, setiap perkara yang tidak dikenali akan dia, akan barang itu, fi kitabin, dalam Quran, wala sunnatin, dan dalam sunnah. Mana setiap perkara yang tidak didatangkan dalam Quran dan sunnah dia buat, mana benda tu mungkar. Umum sangat tu. Kadang-kadang benda tu, kalau benda tu harus tak disebut dalam Quran, tak disebut dalam sunnah, adakah mungkar? Tak kira, mungkar lah. Asalkan kalau benda tu haram, mungkar. Kalau kita ni. Wal jara'imu, dan bermula lafaz al jara'im, jam'u jarimatin, ialah jamak bagi lafaz mufrad jarimah. Wahia, dan bermula dia jarimah, adzanbu, iaitu dosa, waqtisabu ithmi, dan membuat dosa. Wal walawilu az-zagari, tu tak jumpa dalam kamus. Okey. Wa qawluhu, dan kata mu'alih ul masaila fa'ul isyarata. Kataan tu buat kurunganlah. Ul masaila fa'ul isyarata, kurungan. Tutup kurungan. Apa dia? Kullum min huma, ay kullu wahidin min huma. Bermula setiap satu daripada keduanya, ul masaila dan ul isyarata tu, tatmimun lil baiti, hanya untuk menyempurnakan bait. Wahia, dan bermula dia. Wahia, dan bermula dia, ya'ul masail, fa'ul masail tu, fa'ul isyarah tu, amrun, dia tu fi'il amar. Amrun, yang ni fi'ilu amrin, musnadun, disandarkan akan dia, liwawil jama'ati, bagi waw jama'ah, min, daripada, yani min aslihi, daripada asalnya, wa'a ya'i, bima'na hafizah. Tulis tasrih lah. Wa'a ya'i, jadi kalau jamak, au, dengan makna hafizah, jaga-jagalah. Nokta. Fa'idatani ay hadani, fa'idatani, bermula ini dua pa'idah. Al-awalu ay al-fa'idatul awal, ay al-fa'idatul ula, bermula fa'idah yang pertama. Zikru syari'ah zakarah, zakara Syarif al-Husaini, telah menyebutlah oleh Asy-Syarif al-Husaini, fi syarhihi, pada syarahnya, ala manzumati Ibn al-Imad, dalam manzumah Ibn al-Imad, bukan Ibn al-Imad kita, annahu, bahwasanya, lammal taqa Adamu, tatkala telah datanglah oleh Adam bi Hawa, dengan Hawa alaihimassalamu, wara'athu, dan telah melihatlah Hawa akan dia, akan Adam, min bu'din, daripada jauh, rafa'at, mengangkat ia Hawa, sautaha, akan suaranya nya Hawa, farhan, dalam keadaan gembira, ay halakauniha farihan, hal keadaan dia Hawa itu seronok, bihi, dengan dia, dengan Adam, bikalamin, dengan kalam seronok, sampai mengucapkan perkataan, ghairi mafhumin, yang tak dipahami, yushbihu, yang menyerupai ia kalam ghairu mafhum itu, az-zagharit. Tu yang tak tahu tadi tu, apa dia az-zagharit? Kalau ikut terjemah Indon, bunyi histeris.
Kalau bunyi histeris itu bunyi takut hantu. Apa tu? Ha? Ha apa apa? Ha bunyi apa? Bunyi apa? Ha ni kalau orang perempuan tahu boleh kan? Kita tak tahu, kita orang perempuan. Ha? Ada ah? Ha. Apa? Buat bunyi azab yang tadi al-walawi. Ha. Az-zagharit. Oh, nak kata teriak ah, teriak. Oh. Itu dia. Ha? Ah, bunyi gitu ya. Tu tak tahu. Itu lah. Ha. Mah bunyi itu lah. Ha, tu tak tahu. Itu cuma itu history. Mana tak apa history. Kita cek history bunyi-bunyi takut hantu. Oh, baru. Qala telah berkata ia. Ia ni. Siapa ulama tadi? Syarif Al-Husaini. Falidhalika maka kerana demikian itulah. Demikian mana? Demikian kata kalau seorang perempuan tu seronok sampai keluar perkataan yang tak faham. Ha tu. Jarat adatul mar'ati telah berlalu lah, telah berlakulah oleh adat orang perempuan. Annaha bahwasanya orang perempuan idza farihat apabila berdepan wa hasala laha dan hasilah bagi orang perempuan sururun gembira zaghar yatat. Ha jatuh kan? Zaghar yatat. Ha bunyi tadi tu lah. Apa dia tak tahu. Nak kata bunyi apa tu. Ha tapi bunyi tadi tu lah. Ha boleh check eh. Boleh search ni lah. Zaghari al-zalali al-walai tadi tu. Ha bunyi tu lah. Wa idha hazanat. Dan apabila sedih ia orang perempuan. Wala walat. Ha iaitu meratap ia orang perempuan. Ha sebab tu orang perempuan makruh pergi kubur. Sebab takut berlakunya meratap, ratapan. Ha eh. Hai kalau dia sedih sedih sungguh, kalau gembira gembira sungguh. Hai. Ha gembira pun sejati juga. Gembira lama tak jumpa lain, gembira sebab seronok jimat lain. Ha eh. Ha ni akan datang ni gembira sebab seronok jimat. Ha eh. Asaniyatu ay alfa'ilatu thaniyatu min haqqil arusati sebahagian daripada hak pengantin perempuan ala walidaiha atas dua bak bapak nyonya perempuan. Ai wa'allimaha bahwa mengajar ia oleh keduanya nya walidaiha ha akan dia akan al-arusah ha ai wa'allimaha tu mubtada muakhar min ta'alluq satu mahzuh khabar muqaddam ha wajib atas mak bapak ni mengajar anak perempuan dia sebelum jadi pengantin tu ni pun ada dalam syarah ulul jain dulu dah mengajar apa maf'ulun bi husnal ma'isyah kehidupan cara hidup yang baik wa adabal muasyarah. Ha dan juga adab-adab berhubungan ma'a zaujiha serta suaminya nyo perempuan. Ha. Muasyarah ni sama ada adab ketika apa nama tu duduk berhadap dengan dia ke, ketika berjauhan dengan dia ke, ketika dalam bilik ke. Ha itulah muasyarah. Ha, termasuklah nu ha jimak ni. Ha ni dia panggil bara'atul istihlal fi dukhul. Ha eh. Kakuni. Ha ni contoh. Ai kaqaulihima seperti kata kedua-duanya, kuni jadilah engkau wahai anakku. Lahu baginya nya suami, ardan bumi. Yakun niscaya jadilah ia suami, laka bagi laki bagi engkau perempuan sama langit. Ha, mana apa? Kalaulah perempuan ni arda ni makna dia menyerah diri lah. Eh? Ha, mana ni kata kiah belakang ni. Mana kalau kamu buat baik pada suami, insyaAllah suami akan buat baik pada kamu. Ha, jangan kamu tengking dia, insyaAllah dia tak tengking kamu. Ada sekarang ni kalau orang tak tengking, dia tengking macam mana? Ha, jangan dia kata gitu. Ha, ni contoh nasihat je. Eh? Wa kuni lahu mahada dan jadilah engkau baginya bagi suami itu mahada hamparan yakun niscaya jadilah suami itu laki bagi engkau imada tiang oi wa kuni lahu dan jadilah engkau baginya bagi suami itu amatan hamba yakun laka abdan niscaya jadilah ia
laki bagi engkau itu abdan, hamba. Ha, eh? Wa kuni lahu muti'atan, dan jadilah engkau baginya suami itu orang yang taat. Yakun laki, dan niscaya akan jadilah bagi engkau itu ta'i'an, orang yang taat juga. Mana kalau dia buat baik, kalau dia buat baik akan dibalas baik. Ha, eh? Hai. Tak nak cerita lagi. Tak masuk bab ni. Au nahwi hadza, ataupun seumpama itu, seumpama ini binal wasaya, daripada segala wasiat-wasiat tadi. Ha, tu disebut dah dalam syarah qudrujah yang kita panjang dah pada itu. Kemudian thumma asyara, kemudian mengisyaratlah ia, ia Ibnu Yamun, ila waqti dukhuli, pada waktu untuk bersetubuh. Ha. Jadi ad-dukhul makna dukhulul hasyafati ilal farji. Jadi masuknya hasyafah kepada faras. Ad-dukhul lah. Kalau dubur macam mana? Dubur pun dia panggil dukhul juga. Tapi dukhul yang haram. Ha, dukhul yang bukan adatan wa taban wa syar'an, bukan. Ha, eh? Biqaulihi, dengan katanya Ibnu Yamun. Faslun. Ay hadha faslun. Waliddukhuli waqtuhu ma'rufun ba'dal 'isya aw qablaha ma'lufu. Waliddukhuli, dan bagi dukhul, bagi jima itu, waqtuhu, bermula waktunya nya dukhul, ma'rufun, ha, diketahui akan dia. Ma'ruf tak payah sebut dah. Apa tak payah sebut tu? Oi, kita tak ma'ruf mana oi. Ba'dal 'isya, selepas isyak. Au qablaha, qabla al-isya', ma'lufu. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.